Di kecil ni siang abang. Ada apa ya kan? Apa nak? MP. Kecil ada MP. Apa sepuluh kita nak? Terima apa yang anda? Tunggu dulu, tunggu. Dan kau direkam pak? Direkam lu pak? Ya dah. Kau sih MPA kau? FN kau mah? FN abri punya lah. Abri? Yoga. Eh siapa ambil cek? Kau pergol lah. Is. Manusia dah dah? Wah, kenyak dah. Kenyak dah ujung apa? Manusia mah? Tak ada lah bang. Aku di titik ni dek siin bocor bang. Bocor siin bocor siin. Bila kita cari siin. Eh, kesiin siin. Ah, semua. Ah, siin. Ah, siin. Kau punya siapa? Siin. Siin bocor ni tahu tak? Siin bocor oleh. Barang beli kau? Tiga ada di nyobang tu dah bayar. Kau barang beli kau sampai kau? Tak ada beli bang. Kita ada pakai bang. Kau beli rakti bang? Tak ada bang. Lurang mah. Tak ada bang. SMP tadi tak ada. Ia tak punya awak. Tidak, apa nama tu? Ada SMP 2 apa? Dua? SMP 2? Ya. Oh. FN. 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 Ya, kau punya angka 2 apa? Tidak bang, siin. Ha? Bisa awak cari nyong. Siin. Siin punya kah? Ya, siin. Nibit tiwak tu dinya lima isar bang. Dumbu-umbu ya itu ya kan. Wah dak orangnya sementara nya. Kau mana pek kau? Di sini bang. Purgol kau? Ya. Ini punya kau? Ya bang. FN kau siapa kau? Siin lah. Siin kau nak mak kau? Di tengah adik siapa bang? Siin bocor. Ini dia pun nama. Di dalam lama tu dikan ya? Sekitar 2 bulan awaknya piti wak tak ada lah bang. Satu tak peganglah kau lu, peganglah kau lu je eh. Awak dah tu dia tanya, peganglah nya, awak tanggung jawab nya. Kau jenis ni apa kau? FN. Tarak ni. Ni bang nak muntik tu ni bang, memang nak tak ada apa.